Halo guys, bersama saya lagi dalam Alright no Channel. So, saya ingin membawakan Anda video di uh, Dewan Negara, ya, berkaitan dengan uh, Kementerian Pendidikan, ya, begitu mantap. YB Fadlina Sidik, ya, sebagai menteri memberikan pencerahan, penjelasan, dan dengan tenang, ya, menjawab soalan-soalan yang dikemukakan oleh senator-senator Dewan Negara ini. Jadi, tanpa muang masa saya ingin membawakan Anda untuk menonton video ini. ya berkaitan dengan pendidikan digital buli dan sebagainya. Jadi sebelum saya teruskan jangan lupa untuk terus support orang daripada channel dengan cara tekan butang subscribe, like dan share. Sembari so, kita tonton bersama video ini sahabat-sahabatku. Wow mana sudah videonya? Ini dia. Terdapat <tuh>, Dr. Amat azam, bin Hamzah. Datuk Yang di soalan saya nombor 12. Pakai B, Menteri. Terima kasih, Datuk Yang di Kementerian Pendidikan Malaysia sentiasa berusaha untuk mentransformasikan serta memperkukuh pengintegrasian teknologi dalam pengajaran dan pembelajaran di semua peringkat pendidikan secara berterusan. Berdasarkan teras dua pendidik kompeten digital dalam dasar pendidikan digital yang telah diluncurkan pada 28 November 2023, penekanan diberikan kepada pengesanan tahap kompetensi digital pendidik dan seterusnya melaksanakan program latihan berdasarkan tahap tab digital mereka iaitu tahap asas, pertengahan dan lanjutan. Sehingga 13 Februari 2024 seramai 329490 pegawai perkhidmatan pendidikan telah melaksanakan saringan pengesanan tahap kompetensi digital dan daripada jumlah tersebut sebanyak 22.7% mencapai tahap asas. 75.5% mencapai tahap pertengahan dan 1.8% mencapai tahap lanjutan. Dan tahap lanjutan ini yang kita gelar sebagai guru jauhari digital. Selain itu, bahan latihan... dan pembelajaran bagi menyokong peningkatan kompetensi digital untuk untuk pendidik disediakan melalui platform sistem pengurusan pembelajaran SIPP. Berdasarkan statistik dalam sistem pengurusan latihan Kementerian Pendidikan Malaysia, sehingga 19 Februari 2024, sebanyak 932 latihan berkaitan teknologi digital dan teknologi maklumat dan komunikasi telah dilaksanakan. KPM juga sentiasa menambah baik pelantar Digital Educational Learning Initiative Malaysia dengan izin Datuk Ibu Pertua, delima secara berterusan supaya dapat diakses oleh semua guru secara percuma. Sehingga kini KPM telah memuat naik sebanyak sebanyak 788 buah buku teks digital serta menyediakan sebanyak 12762 video dan 170 bahan radio pendidikan berbentuk podcast sehingga kini sebanyak 4381 bahan khas kreativiti guru telah dikongsikan melalui ruang ilmu. Sementara itu, KPM juga telah menyediakan sebanyak sembilan aplikasi AI seperti Gemini, ChatGPT dan Bing AI untuk membantu guru menyediakan bahan PDP dan meningkatkan produktiviti mereka. Delima turut menyediakan sebanyak lima kursus dan latihan AI kepada guru seperti Khan Academy, AI for Teachers dan AI 101 for Teachers oleh Code.com. ORG untuk meningkatkan kompetensi guru dalam penggunaan AI dalam PDP dalam KPM juga menggalakkan semua guru memanfaatkan memanfaatkan kursus dalam talian AI, AI untuk rakyat sehingga 9 Mac 2024 yang berhormat seramai 281987 Bersamaan dengan 68.2% guru telah mengikuti kursus tersebut dan pelantar ada 5 ini yang berhormat penggunaannya oleh guru melebihi 90%. KPM turut melaksanakan program pemerkasaan pendidikan digital bagi meningkatkan penyampaian PDP. Seramai 40,478 orang guru peneraju generasi digital memperoleh pensijilan di peringkat antarabangsa melalui 5 Certified Training Program dengan izin Datuk Yang Pertua. Melalui program ini, guru-guru diiktiraf sama ada sebagai Microsoft Innovative Educator, Google Certified Educator atau Apple Teacher Leader dengan izin Datuk Yang Pertua. KPM yakin melalui aktiviti sebegini, guru berupaya untuk mengoptimumkan pengintegrasian teknologi dalam PDP dan menjadikan pendidikan lebih bermakna dan berkesan. Terima kasih Datuk Yang pertua tambahan Datuk soalan tambahan saya eh Datuk Yang di-Pertua. sejak beberapa tahun lepas saya menyedari ramai rakan-rakan di kalangan guru yang yang tak boleh ikut pendigitalan ni. Jadi uh, saya rasa untuk kerajaan menyediakan kemudahan untuk murid-murid itu bukan satu masalah besar Tapi bagaimana nak mengekalkan guru-guru Kita bagi lihat tetapi mereka tidak dapat mengikuti latihan-latihan uh, ini kerana uh, latar belakang Yang sebelum ini tidak ada langsung menaiki uh, pendigitalan ini Terima kasih Terima kasih Yang Berhormat Sebab itu Yang Berhormat Datuk Ibu Pertua, sebagaimana yang saya tegaskan tadi, latihan kompetensi untuk guru ini adalah latihan yang berterusan yang berhormat. Sebab itu dalam dasar pendidikan digital ini, tahap kompetensi digital ini dan fasih digital untuk guru ini kita berikan keutamaan untuk itu yang berhormat, pusat kegiatan guru digunakan secara optimum untuk melatih guru-guru ini walau bagaimanapun sebab itu dalam konteks yang saya sebutkan tadi ada lebih kurang 22.7% yang berhormat yang mencapai tahap asas dan kita sedang memberi tumpuan kepada mereka yang mencapai tahap pertengahan dan mencapai tahap lanjutan untuk terus dilonjakkan lagi supaya penguasaan digital ini dapat dioptimumkan. Terima kasih yang berhormat. Soalan tambahan. Uh, saya boleh bagi dua soalan tambahan yang risau. Okay. Dan sifat ini dulu, lepas itu Datuk, Datuk Mustafa. Terima kasih Datuk Mertua, Datuk Yang Berhormat Menteri. Um, pendigit, pendigitalan, eh? apa atau, ataupun soft skill, ataupun pembelajaran melalui uh, uh, e ataupun e teknik ni, ianya telah datang ke Malaysia ini sejak apa, 30 tahun yang lalu. So sekarang ni soalan saya nya, berapa ramai guru yang sudah mahir dalam bahagian ini untuk meneruskan pengajaran melalui soft skill ini. Dan berapa lagi yang belum di segi peratusan dan juga dalam bentuk real number masih. Terima kasih Datuk Seri Pertua. Um, yang berhormat saya ulanglah sebab bulan Ramadan mungkin tak berapa dengar tadi kan. Um, saya dah sebut tadi yang berhormat, saya ulang semula bahawa dalam pengesanan ataupun dalam melaksanakan dengan pengesanan tahap kompetensi digital. Soalan yang berhormat itu kalau boleh saya rangkumkan sebagai tahap kompetensi digital yang berhormat untuk guru-guru kita ini dan daripada jumlah tersebut kita ada tiga peringkat yang berhormat. Pertama peringkat asas, kedua pertengahan yang paling terror ni lah dengan izin Datuk um, adalah lanjutan. So dalam peringkat asas kita ada 22.7%. Peringkat pertengahan ini yang paling ramai yang berhormat. Yang sedang kita berikan tumpuan untuk membuat anjakan bahawa mereka ini mesti menjadi guru jauh hari digital. Lebih kurang sekitar uh, 75%. Dan yang kumpulan kecil yang sedang kita sebut ataupun yang sedang kita angkat mereka ini sebagai peneraju digital dalam negara, yang kita sebut sebagai guru jauhari digital ini, ada ramai 1.8%. Dan ini yang daripada peringkat pertengahan yang kita nak lonjakan ke peringkat lanjutan supaya um, berlaku lonjakan yang lebih besar untuk penguasaan tahap kompetensi digital yang berhormat. Terima kasih yang berhormat. Terima kasih, Dato'. Datuk Mustafa. Terima kasih. Dato' En proses integrasi pendidikan dan menggunakan teknologi ataupun pendigitalan pendidikan Bapak Menteri ada satu kaedah mewajahkan pendidikan dalam era melahirkan guru jauh hari tadi tetapi sedar atau tidak pihak kementerian dengan pengenalan pendigitalan pendidikan wujud buli cyber dalam kalangan para pelajar jadi saya ingin pencerahan adakah bully cyber yang berlaku akibat daripada pendigitalan pendidikan ini dipandang serius ataupun adakah unjuran data sejauh manakah ia telah berlaku dan diatasi kerana dia mula menimbulkan kebingungan dalam kalangan ibu bapa terima kasih itu betul Terima kasih Datuk Deputera yang berhormat. Saya rakamkan ucapan terima kasih di atas keprihatinan yang berhormat tersebut. Izinkan saya yang berhormat untuk memberikan sedikit pencerahan bahawa keprihatinan yang berhormat itu berkaitan digital itu adalah satu sisi manusiawi yang sedang kita tangani dalam konteks etika penggunaan dalam ataupun dalam dunia digital. Untuk makluman yang hormat, isu buli cyber ini telah pun kita tangani dalam konteks yang kita sebut sebagai garis panduan mengatasi buli di semua institusi pendidikan. Jadi yang berhormat kalau dalam bahasa mudahnya, order hari ini dah dapat semalam. Maknanya yang berhormat sebut hari ini, tapi sebenarnya uh, yang kita sebut sebagai garis panduan itu telah pun kita perkenalkan awal tah uh, ujung tahun lepas yang berhormat. Jadi itu antara perkara baru yang kita masukkan dalam garis panduan kita khusus untuk menangani isu berkaitan dengan um, ataupun yang kita sebut tadi sebagai cyber bully ataupun bully cyber ini. Terima kasih Datuk. Sekarang saya jemput Senator Datuk Seri Profesor Emeritus Dr. Awang bin Sarian. Terbaik, sahabat-sahabat semua itu dia jawapan begitu mantap ya daripada uh, YB Fadli Nastidik di sebagai Menteri Pendidikan ya Malaysia diberikan soalan-soalan yang begitu baik sebenarnya daripada Senator-Senator Dewan Negara dan kita boleh nampak betapa tenang ya betapa terurusnya. Uh, susun ayatnya untuk menjawab soalan yang dikemukakan itu. Beginilah sahabat-sahabat semua, kualiti menteri yang kita mahu, uh, bukan hanya pandai cakap, bukan hanya pandai berkata-kata, tetapi dengan adab dengan tindakan ya dengan kepantasan mereka untuk melakukan uh, tugas tanggungjawab, ya uh, perkara itulah yang menjadi uh, titik uh, titik untuk kita memberikan ya penghargaan dan apresiasi ya kepada uh, perkara yang mereka lakukan ini. Jadi bagaimana pandangan anda sahabat-sahabat semua? Ada setuju atau tidak? Anda boleh berikan komen dalam ruangan komen. Terima kasih. Izinkan saya untuk mengundurkan diri dan seperti biasa peribahasa mengatakan. Tapa pun kangkap dua tahun keinginan dalam bahasa melayu tebuk dada tanya selera sekian jadi pada orang dapat channel saya kita berjumpa lagi bye bye.